Rancangan Ibrah ini dibawakan khas oleh mudahumrah.my, portal tempahan pakej umrah melalui kepelbagaian agensi berlesen di Malaysia. Mudahumrah.my merealisasikan impian anda. Assalamualaikum, Din. Apa yang dimenungkan tu? Itulah, aku dan keluarga cadang nak tunai umrah. Sekarang ni kan macam-macam kes. Pakej-pakej pun terlalu banyak sampai aku tak tahu nak pilih yang mana. Takut tertipu pula. Oh, sekarang ni kan dah ada mudahumrah.my, portal tempahan pakej umrah melalui kepelbagaian agensi berlesen di Malaysia. Penerbangan hampir setiap hari. Wow, bagus tu. Macam mana nak hubungi mudaumrah.my? Kau call je 011 1054 1776. mudaumrah.my merealisasikan impian anda. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah kembali bersama pada waktu ini bersama destinasi Iklim Inspirasi Infuria Islami bersama saya Mona Jasmandan juga Syafiq Saleh. Syukur, alhamdulillah kita berada di Isnin petang yang penuh tenang aman ini. Alhamdulillah kita mm -hmm. akan sama-sama ikuti lagi rancangan Ibrah seperti biasa, setiap Isnin ini akan kita bersama-sama dengarkan perkongsian ilmu oleh yang berbahagia Ustaz Muhammad Yusuf Arba'in yang dah pun ada di konti mengalung-alungkan kehadiran Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh. khabar Ustaz? Alhamdulillah. Syukur Ustaz eh? Syukur kita diberikan lagi ruang hmm. peluang untuk kita Ustaz berada di 15 Ramadhan Ustaz. Ya, mm -hmm. sebarang. Ah, Baru sempat tadi Ustaz kita bertegur kan, eh hey, 15 Ramadhan dah sekarang. <laughs> kejap masa lalu tu kan. Mm -hmm. laju je. Allah. Mm -hmm. baik mana? Mhm, mm insya-Allah pada petang ini mm -hmm. bersama program Ibra bersama ustaz insya-Allah akan bincangkan tentang keberkatan bulan Ramadan Lailatul Qadar mm -hmm. berkat dalam al-Quran siri ke-6. Ah, ha, di bahagian mm -hmm. ke-6 dah ni mana? Kalau yeah. kita hayati rancangan kita yang sebelum-sebelum ini siri kita yang sebelum-sebelum ini ustaz banyak membawakan ayat-ayat al-Quran mm -hmm. berkaitan dengan berkat dalam bulan Ramadan ni banyak sebenarnya berkat ni mana. Yeah. Sedekah pun berkat ikut tolong orang dalam Ramadan pun berkat. Semua berkat kan? Ya, Allah, Masya Allah. Kalau tak kejar juga tak tahu. tak tahu lah kan? Allah. Alhamdulillah. Okay. Alhamdulillah. Jom, kita nak sambung lagi. Bicara ya. kita tentang tajuk ini. Untuk mukadimah, silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala syurafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyahadu an la ilaha illallah wa la syarika lah wa asyahadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu Alhamdulillah dapat lagi kita bersama, dapat lagi sama-sama kita mempelajari tentang keberkatan yang ada di dalam Al-Quranul Karim. Yang mana Insya Allah pada petang ini kita akan lanjutkan lagi perbincangan kita berkenaan dengan keberkatan masa yang lebih dikhususkan kepada keberkatan satu malam dia panggil malam Al-Qadar. Keberkatan malam Al-Qadar ini telah kita sebut dalam segmen yang lalu bahawa ada satu ayat di dalam Al-Quranul Al karim yang Allah menyebutkan bahawa malam Al-Qadar ini adalah malam yang Allah berkati. Malam yang Allah Ta'ala memberikan kuniaan yang banyak, kebaikan yang banyak. Iaitu dalam surah Ad-Dukhan ayat yang ketiga muka surat 496 surah ad-dukhan ayat 3 muka surat 500 496 Allah Subhanahu wa taala berfirman inna a'udzu billahi minasyaitanir rajim inna anzalnahu fi lailatin mubarakah inna kunna mundhirin Allah mengatakan bahawa sesungguhnya kami telah menurunkannya Al-Quran pada malam yang diberkati. Sesungguhnya, kamilah yang memberikan peringatan. Ini bermakna berdasarkan surah Ad-Dukhan, ayat yang ketiga yang baru saya bacakan sebentar tadi. Ayat ini menunjukkan secara jelas bahawa malam Al-Qadar merupakan satu malam yang Allah Ta'ala sangat memberkati iaitu Allah memberikan banyak kebaikannya. Kita bincang pula dari sudut apakah ciri-ciri yang Allah Ta'ala memberikan keberkatan pada malam Al-Qadar itu. Untuk memahami ciri-ciri keberkatan malam Al-Qadar ini, saya pohon kepada sidang pendengar muslimin dan muslimat supaya boleh merujuk kepada surah utama yang bincangkan tentang surah Al-Qadar iaitu surah yang ke-97 Ayat yang pertama sampailah ayat yang kelima maksud surah 598 di dalam al-Quran. Tapi saya yakin kalau tak buka mushaf pun semua orang menghafal surah al qadar ini. Hmm. Jadi untuk kita bincang ciri-ciri berkatnya malam al-Qadar ini, ya. kita akan berpandukan kita akan melihat kepada ayat pertama sampailah kepada ayat yang kelima. Hmm. Baik, ciri keberkatan malam al-Qadar yang pertama telah pun sebenarnya kita sebut pada kuliah yang lala, pada segmen yang lalu tetapi saya ulang balik ulang mengulang ni banyak kebaikan dia yang pertama berkatnya malam al-qadar ini ciri keberkatan yang pertama adalah Allah Subhanahu wa taala menurunkan al-quranul karim ya yeah. ini berpandukan pada ayat yang pertama surah al-qadar inna anzalnahu fi lailatul qadar sesungguhnya kami telah menurunkannya nya tu ganti namanya pada surah al-qadar ayat pertama merujuk kepada Allah menurunkan al-Quran pada malam al-qadar. Mm -hmm. Kita sudah sedia maklum sebelum ni kita pernah menyebut pembahagian yang pertama keberkatan dalam Quran adalah al-Quran itu sendiri. Cuba kita bayangkan, cuba kita fikir-fikirkan. Quran yang Allah berkati itu Iaitu kita sebut perkataan Quran ini Mubarakun Mubarakun Empat kali kita sebut Tentang dalam Al-Quran Quran ini diberkati Bayangkan Quran yang diberkati oleh Allah Turun pada malam yang Allah berkati hmm. Iaitu pada malam Al-Qadar Bagaimana agak-agaknya ya Orang yang membaca Al-Quranul Karim orang yang menghabiskan waktu malamnya waktu siang dan malamnya untuk membaca Al-Quranul Karim mm. sudah pasti insan-insan itu Allah taala akan memberkati dia semoga saya kita semua tergolong dalam kumpulan manusia yang Allah memberikan keberkatan kerana kita memberikan tumpuan kepada Al-Quranul Karim yang diturunkan pada malam Al-Qada malam yang diberkati Sebelum kita pergi kepada ciri yang kedua berkat yang kedua izinkan saya memberikan sedikit ulasan tentang bagaimanakah turunnya al-Quranul Karim. Kalau kita sebut turun perkataan nuzul daripada atas ke bawah. Kalau bawah naik ke atas dia panggil su'ud. Okey Quran ini dia turun. Macam mana dia turun? Dia turun daripada Lauh Mahfuz sekaligus. Turun 30 juzuk tu daripada surah al-Fatihah sampailah surah An-Nas turun daripada lahul mahfuz sekaligus kemudian dia berhenti di langit dunia ataupun disebut di satu tempat namanya Baitul Izzah. Okey, itulah maksud sebenar turunnya al-Quran pada malam yang diberkati pada malam al-Qadar turunnya macam mana? Turunnya sekaligus daripada lahul mahfuz turun kepada langit dunia. Kalau ingin merujuk dalam Al-Quranul Karim ada tak ayat yang Allah menyebut tentang lahu mahfuz ini kaitan dengan Quran? Ada. Mungkin boleh mencatatnya. Okey, dalam surah Al-Buruj, surah yang ke-85 di dalam Al-Quran, ayat nombor 21 dan ayat nombor 22, muka surat 590, baris yang ke-12. Okey, surah Al-Buruj ayat 21 sampai 22 Allah dia menyebutkan tentang Quran itu dia terletak di lauh Mahfuz. Allah berfirman bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuz kemudian Allah Taala menurunkan sekaligus 30 juzuk itu ke langit dunia iaitu pada malam al-qadar telah kita sebut pada ayat yang pertama kemudian daripada langit dunia itu barulah dia diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara beransur-ansur sedikit demi sedikit Selama mana Nabi berada di bumi Mekah, Nabi berada di bumi Madinah selama 23 tahun. Okey, kalau kita nak rujuk dalam ayat Al-Quran, ada tak cerita tentang turun sikit-sikit ni? Jawapannya ada. Okey, surah Al-Isra, ayat yang ke-106, muka surat 293, baris yang kedua. الله تعالى برفق من وقرآنا فرقناه لتق لتقراء الله يقول وقرآنا فرقناه سمح له كبعد ونزلناه tanzila. Surah Al-Isra ayat 16. Salah satu ayat ini Allah menyebutkan bahawa dan Al-Quran kami bahagi-bahagikan supaya engkau membacanya kepada manusia dengan perlahan-lahan dan kami menurunkan dengan beransur-ansur. Jadi kan kita nak masuk Nuzul Quran pada hari Rabu ini. Kebanyakan ada segala tempat dia cuti Nuzul Quran. Jadi kita ambillah kesempatan cuti itu untuk belajar macam mana turunnya Quran ini. Asyik cuti aja pada nuzul Quran, tapi kita tidak tahu kita tak ambil maklum macam mana Quran itu diturunkan. Jadi moga-moga dalam segmen ini secara ringkas kita dapat kita dapat tahu bahawa rupa-rupanya Quran ini turun bukanlah turun sekaligus kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetapi dia turun sedikit-sedikit hmm. seperti mana surah al-Isra ayat 106 tadi namun sebelum dia turun sedikit-sedikit ia telah pun diturunkan sekaligus oleh Allah Subhanahu wa taala daripada lahul mahfuz seperti mana surah al-Buruj hmm. kemudian dia berhenti di langit dunia ataupun kita sebut sebagai Baitul Izzah dan insya Allah kita akan sambung lanjutannya tentang bagaimanakah diturunkan Al-Quran Al-Karim sebab diturunkan sedikit demi sedikit. Ya. Baik Ustaz, Alhamdulillah. Terima kasih banyak dan kita berehat sikit pada waktu ini. Terus setia bersama kami dan untuk para pendengar boleh hantarkan soalan anda ke talian 01129004004. Terus setia bersama kami di Sinasi Ikim Inspirasi Inforia Islami. ingin mengerjakan umrah setiap tahun. Masih tercari-cari peluang kerjaya dan latihan mutawif paling komprehensif. Berita baik. Ambilan pelajar di Akademi Mutawif Training and Consultancy AMTC kini dibuka. AMTC. Lebih tujuh tahun pengalaman. Lebih lima ribu graduan mutawif. Lebih dua puluh ribu telah menyertai program kami di seluruh Malaysia. Promosi daftar satu percuma satu. Hubungi 010-407-1700 010-407-1700 Layari akademimutawif.my AMTC Soyuci Menuju Baitullah Ikim Inspirasi Inforia Islami Alhamdulillah kembali bersama Rancangan Ibrah Masih lagi kita dengarkan kuliah kita pada petang ini Bersama dengan yang berbahagia Ustaz Muhammad Yusuf Arba'in Tapi sebelum itu juga anda boleh sama-sama tonton Rancangan Ibrah pada petang ini secara langsung Menerusi di Facebook Go Live Ikim FM Live fanpage Facebook Ikim FM Boleh juga letakkan soalan-soalan di ruangan komen Kita nak sambung lagi tentang tajuk kita petang ini Berkaitan berkat dalam Al-Quran Bahagian yang keenam ni Ustaz Silakan Sembilan muslimat senang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah sebentar tadi kita telah pun bersama-sama mengambil maklumat daripada Al-Quranul Karim bahawa ciri keberkatan yang ada pada malam Al-Qadar adalah Allah menurunkan Al-Quranul Karim. Jadi sesiapa yang uh, berminat saya galakkan supaya kalau nak belajar tentang turunnya al-Quranul Karim ini dia boleh memberikan satu manfaat yang besar kalau kita nak faham al-Quranul Karim. Cuma untuk segmen kali ini kita tidak dapat untuk menerangkan secara lanjut. Namun saya sebutkan sedikit maklumat. Sebenarnya ayat-ayat Quran yang turun kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni sebenarnya dia mempunyai dua cara. Turunnya al-Quran sedikit-sedikit kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini boleh kita bahagikan kepada dua. Ada ayat Al-Quran yang dia turun dengan sebab yang khas. Ha, kita panggil dengan sebab yang khusus. Dan ada ayat Al-Quranul Karim yang turun kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tanpa sebab yang khusus. Tetapi semuanya turun dari Allah. Ada yang turun dengan sebab yang khusus ataupun kita panggil dengan istilah Asbabun nuzul Ataupun ada dalam ayat Quran Yang turun kepada Rasulullah Tanpa sebab yang khusus Kalau kita melihat Kita bahagikan Kalau turun dengan sebab yang khusus ni Apa faedah dia ha, Sebenarnya Allah Ta'ala turunkan Al-Quran Secara khusus ni sebenarnya dia ada Dia ada tiga punca Sebab apa Allah turunkan Al-Quran itu Dengan sebab yang khusus Yang pertama Adalah untuk menjawab sebarang persoalan yang ditanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka Quran akan turun sebab punca sebab yang khusus Quran diturunkan adalah bagi mana-mana uh, peristiwa yang perlu Allah Ta'ala berikan peringatan kepada umat-umat Nabi Muhammad, maka ayat Quran akan turun. Dan sebab ketiga, kenapa Al-Quran itu diturunkan oleh Allah SWT dengan sebab yang khusus adalah untuk menerangkan mana-mana perbuatan yang perlu diterangkan hukum hakamnya maka al-Quran dia akan diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada kesempatan masa yang Allah beri cuti pada bulan Ramadan ni maka kalau nak baca al-Quran saya galakkan supaya carilah ayat-ayat uh, mushaf al-Quran bukan sekadar diterjemahan tetapi yang mengandungi sebab ataupun punca penurunan Al-Quranul Karim. Apa faedah-faedah yang kita dapat kalau kita dapat mengetahui sebab turunnya sesuatu ayat Al-Quranul Karim? Okay, mungkin boleh catit nombor satu. Antara faedah yang boleh kita dapat jika kita tahu ayat-ayat mana yang diturunkan dengan sebab yang khusus. Yang pertama, kita akan dapat mengetahui bahawa Al-Quran ini memang ia benar-benar turun daripada Allah SWT. Ha, sebab kalau ada orang tanya soalan, Nabi tak dapat jawab. Tetapi Nabi dapat menjawab setelah Allah memberikan jawapan. Maknanya, daripada soalan yang ditanya itu, kita dapat mengetahui Al-Quran itu memang benar-benar turunnya dari Allah SWT. Faedah yang kedua, apa yang kita dapat kalau kita mengetahui sebab penurunan sesuatu ayat, kita akan dapat mengetahui bahawa Allah SWT ini sangat mengambil berat tentang Rasulnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mempertahankannya. Ha, jadi, kalau ada mana-mana peristiwa Nabi ini diperlekehkan, diperolok-olok, maka akan turun ayat-ayat Al-Quranul Karim. Maka dengan sebab itu, kita dapat mengetahui rupa-rupanya Quran ini diturun dengan sebab yang khusus adalah sebagai tanda Allah mengambil berat kepada Rasulnya faedah yang ketiga kalau kita belajar tentang sebab penurunan sesuatu ayat al-Quranul Karim kita akan dapat mengetahui bahawa bertapa sayangnya Allah ni kepada hamba-hambanya dengan Allah meleraikan perbagai musibah-musibah dan menghilangkan kesusahan mereka Ha, maksudnya bagaimana macam mana tu? Baik. Kalau tuan-tuan dan perempuan belajar sebab apa turunnya ayat tayamum contohnya kan ayat tayamum ni dia turun sebenarnya ada sebab ha. maka kalau kita tahu sebab apa turunnya ayat tayamum ni sebab kan susah nak, nak kan susah nak cari air maka disebabkan peristiwa itu maka Allah turunkan ayat-ayat berkenaan dengan tayamum Maka itulah faedahnya sebab apa Allah menurunkan sesuatu ayat secara khusus. Dan yang keempat, sesiapa yang mengetahui sebab penurunan sesuatu ayat Al-Quranul Kerim, ia akan dapat menambahkan kefahaman tentang maksud sesuatu ayat dengan tepat. Jadi, moga-moga kesempatan ataupun sempena dengan cuti Nuzul Quran nanti, maka carilah musah-musahaf, carilah buku-buku rujukan berkenaan dengan sebab penurunan sesuatu ayat. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita pergi pula kepada ciri keberkatan malam al-qadar yang kedua iaitu Allah taala akan memberikan pahala yang sangat banyak yang tak akan dapat pada malam-malam yang lain selain pada malam al-qadar. Perkara ini Bolehlah kita rujuk pada ayat yang ketiga surah Al-Qadar yang berbunyi Lailatul Qadri khairum min al-fishah malam Al-Qadar lebih baik daripada seribu bulan. Maknanya, sesiapa yang dapat beribadat bermula daripada terbenam matahari. Okey, ingat tuan-tuan dan perempuan ya. Jangan terkeliru tentang malam Al-Qadar dan janganlah susah hati. Malam Al-Qadar memanglah kita tak tahu malam yang keberapa sebenarnya berlaku malam Al-Qadar tu satu malam je. Tetapi apabila para ulama membincangkan tentang definisi malam, Lailatul ni malam, malam ni mudah aja. Malam ni dikira bermula terbenam matahari, masuknya maghrib, bermulalah malam itu dan dia akan tamat apabila terbit fajar. Ini bermakna kalau kita mula melakukan ibadat khusus, mula daripada berbuka puasa tu, setiap malam pada malam Al-Qadar, semayang maghrib setiap malam, semayang isyak setiap malam pada malam Ramadan, sudah pasti kita kena malam Al-Qadar tu. Jadi, sesiapa yang dia dapat pada malam Al-Qadar itu, ibadatnya seperti mana ayat tadi lebih baik pada seribu bulan. Maksudnya macam mana? Okey, kalau kita dapat beribadat penuh satu malam tu, bermula maghrib, sampailah waktu subuh, kita dapat buat ibadat seperti mana lebih baik daripada 30,000 ribu hari. Ha, sebab dia seribu bulan. Seolah-olah kita dapat buat ibadat lebih baik daripada 30,000 ribu hari. Kalau kita dapat buat separuh malam saja, tak dapat buat satu malam separuh malam saja, kita akan dapat pahala lebih kurang lebih baik daripada lima ratus bulan ataupun bersamaan dengan lima belas ribu hari banyak tu. Baiklah, kalau dia tak dapat buat separuh malam, dia cuma dapat satu per empat malam sahaja. Dia tetap dapat ganjaran tu. Seperti mana dia dapat beribadat lebih baik daripada tujuh ribu lima ratus hari. Tetapi yang keempat, kalau dia boleh buat satu jam saja, dia tak boleh buat keseruhan malam. Kan contohnya, maka ia dapat buat ibadat seperti mana dua ribu lima ratus hari. Banyak tak tuan-tuan dan puan-puan? Maka, carilah malam al-qadar tu buatlah ibadat bermula maghrib saja jangan berhenti buat pada sepanjang malam kenalah malam al-qadar itu itulah ciri keberkatan yang kedua Allah Taala memberikan ganjaran yang banyak kepada sesiapa yang menghidupkan malam al-qadar tadi dengan penuh keimanan dan dengan penuh mengharapkan ganjaran pahala itu adalah ciri yang kedua keberkatan malam al-qadar kita teruskan dengan ciri keberkatan malam al-qadar yang berikutnya adalah turunnya para malaikat daripada langit. InsyaAllah kita akan ulas Jadi keberkatan yang ketiga pada segmen yang berikutnya. InsyaAllah kita akan sambung selepas ini Mona. Sambil-sambil hmm. itu juga kalau ada yang nak sampaikan soalan terus saja ke WhatsApp konti kita 01129004004 juga di Facebook Go Live IKIM FM. Ya, yeah, terus setia bersama kami di Senasi IKIM Inspirasi Inforia Islami. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang paling dermawan dan baginda lebih dermawan lagi di bulan Ramadan di saat baginda bertemu Jibril setiap malam untuk diajarkan Al-Quran. Pemurahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melebihi angin yang berhembus. Hadis riwayat Bukhari. AJK Masjid Taman Sutra Kajang menjemput pendengar untuk berwakaf RM150 sebulan selama 10 bulan atau RM1500 sekaligus untuk membina Masjid Taman Sutra Kajang. Dinding, pintu dan tingkat masjid sedang dibina. Berwakaf segera, sebagaimana lajunya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersedekah di bulan Ramadhan. Layari www.masjidtamasutra.com Hubungi 019 312 1229 atau 019 342 9396. Wakaf hadiah terbaik untuk ibu dan ayah tercinta. Lemak sihat diperlukan badan dan salah satu sumbernya ialah pati minyak zaitun asli. Olivie dengan 30 kali kebaikan semula jadi, organik dan tanpa kolesterol padat dengan manfaat. Info lanjut di olivehouse.my atau hubungi 013-5000-157. Jom kita dengarkan tips penjagaan kulit muka bersama Dr. Irma, pengasas Angel White Skin Care. Assalamualaikum, hai. Saya Dr. Irma. Berapa ramai pendengar ikim yang ada masalah jeragat? Saya pasti ramai yang sedang mengangguk atau mungkin cuma mengiyakan dalam hati. Jeragat adalah masalah yang sering dihadapi oleh kaum hawa apabila meningkat usia. Tapi anda silap jika menganggap jeragat hanya menyerang wanita berumur. Sebenarnya seawal usia 25 tahun, jika kita tidak melindungi kulit kita dengan sempurna, jeragat sudah mula membentuk dan cuma menunggu masa untuk menggila. Jeragat adalah warna coklat perang yang dihasilkan oleh sel melanosit di bawah kulit sebagai tindak balas perlindungan kulit terhadap cahaya matahari. Nah, atas sebab itulah kita perlukan perlindungan cahaya matahari yang kita panggil SPF. SPF ini bergantung kepada nilainya akan melindungi kulit dari cahaya matahari sekaligus mengelakkan melanosit tercuit untuk menghasilkan melanin yang menggelapkan kulit dan juga apabila melanosit terlebih aktif akan menghasilkan tumpuk-tumpuk yang dipanggil jeragat. Pada mereka yang pernah menggunakan krim penggelupasan yang menipiskan kulit tetapi tidak memakai krim pelindung SPF, pasti merasa hampa dengan kulit wajah yang merah dan akhirnya timbul tumpuk-tumpuk jeragat yang hudu. Dengan Angel White Inspirasi Dr. Irma, saya menghasilkan set pencerahan kulit yang memudarkan jeragat tanpa menipiskan kulit dengan pelindungan matahari SPF 50 bagi pendengar yang mempunyai masalah jeragat yang tebal dan telah berputus asa cubalah Angel White bersama krim pemadam jeragat kami Miracle White Beauty Balm berasaskan mutiara dan peppermint yang halal dan berdaftar dengan Kementerian Kesihatan Malaysia saya tahu ramai pendengar yang mahukan kulit yang flawless glowing awet muda dan berseri tapi pada masa yang sama selamat dan bebas dari bahan kimia yang memudaratkan jika anda tidak yakin dengan produk lokal, yakinlah dengan Angel White Inspirasi Dr. Irma. Ia bukan produk timbang kilo, ia adalah formulasi saya sendiri. Angel White Inspirasi Dr. Irma adalah produk lokal terbaik untuk anda sekeluarga. Tips penjagaan kulit muka itu tadi dibawakan kepada anda oleh Angel White Skincare Inspirasi Dr. Irma. Hubungi 018-986-7511 atau layari www.drirma.com.my Dr. Irma, D-R-I-R-M-A. Ingin mengerjakan umrah setiap tahun? Masih tercari-cari peluang kerjaya dan latihan mutawif paling komprehensif? Berita baik! Ambilan pelajar di Akademi Mutawif Training and Consultancy AMTC kini dibuka. AMTC, lebih tujuh tahun pengalaman, lebih lima ribu graduan mutawif. Lebih dua puluh ribu telah menyertai program kami di seluruh Malaysia. Promosi daftar satu percuma satu. Hubungi 010-407-1700, 010-407-1700. Layari akademimutawif.my. AMTC, Soyuzi Menuju Baitullah. Masa Purnama beramal di bulan Ramadan. Kesempatan beribadat disambut ceria. Promosi SK Serikan Lebaran. Berikan hadiah buat yang tercinta. Dari 17 Mei hingga 9 Jun. Di CityKadija.com dan semua butik SK seluruh Malaysia. Kombo istimewa raya dengan penjimatan sebanyak RM100. Dan diskaun hingga 30%. Tidak lupa, kotak percuma dengan setiap pembelian untuk dihadiahkan kepada yang tersayang. Serikan Lebaranmu dengan SK. Siti Khadijah, lambang cinta abadi. Abang Madi, Syah pakai telekom ya? Telekom? Eh, agak-agak lah Cah. Kita ni nak pergi majlis rasmi ni. Ramai orang kat sana. Cah pakai telekom milik Mariam lah bang. Ha, cantik kan? Ini telekom milik Mariam ni. Wah, hebatnya kamu. Yakinnya kamu. Telekom jubah milik Mariam ni bukan saja untuk solat, umrah dan haji tapi pakai biasa pun boleh bang. Sesuai dan mudah. Kalau macam ni punya cantik, Cah pakai je telekom ni tiap masa. Subuh sampai ke malam tak abang suka? Sekarang ada promosi dengan pembelian sepasang Telekom jubah ni boleh beli stokin solat dengan hanya RM1 saja. Nak dapat diskaun istim nama. Ha, WhatsApp hashtag Ustaz Mahdi Mili hantar ke 013-9380-608 dan IG Mili Andesko Mariam. Destinasi Inspirasi Infuria Islam yang Alhamdulillah masih bersama pada waktu ini bersama program Ebrah bersama yang bahagia Ustaz Muhammad Yusuf Arbain. Ya, kita nak teruskan lagi perbincangan hmm. kita uh, untuk tajuk petang ini berkat dalam Al-Quran di bahagian yang keenam. 6 Silakan Ustaz. Seminal Musimah rahimani wa rahimakumullah kita lanjutkan uh, pelajaran kita tentang petunjuk-petunjuk di dalam Al-Qur'anul Al Karim berkenaan dengan keberkatan malam Al-Qadar untuk ciri yang ketiga. Mm -hmm. uh, ciri yang ketiga berkatnya malam Al-Qadar ini banyaknya keberkatan malam Al-Qadar Allah Taala memerintahkan kepada para malaikat supaya turun daripada langit turun ke bumi. Ha, perintah dari Allah tu. Okey, apakah ayat dia? Ayat dia adalah ayat yang kita sedia maklum pada ayat yang keempat surah Al-Qadar. Allah Taala berfirman, "Tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli amr." Turunnya para malaikat dan ar-ruh iaitu Jibril pada malam itu dengan izin Rob mereka dengan izin tuhan mereka untuk mengatur segala urusan ataupun untuk mengatur dengan segala urusan. Jadi okay, dalam ayat yang keempat surah al qadar kita jumpa perkataan bi idzni rabbihim min kul a bi idzni rabbihim dengan izin tuhan mereka. Bermakna para malaikat ni kalau kita belajar mungkin satu sampai satu ketika kita akan belajar nanti dengan rahmat Allah mungkin kita belajar tajuk malaikat-malaikat dalam Quran tetapi kita sudah maklum malaikat-malaikat ni tempat tinggalnya adalah di lah, di langit ha apalah hebat sangat bumi ni sebenarnya jika nak dibandingkan dengan yang ada di langit sebab tu nabi dia Isra Mikraj dia naik ke langit ha, sebab bumi ni sebenarnya dia tidaklah sehebat banyak kebaikan seperti apa yang ada di alam di langit sana. Jadi para malaikat ni mereka diperintahkan oleh Allah untuk turun ke bumi daripada bermulanya malam tu daripada terbitnya daripada terbenamnya matahari sampai dah subuh ni Allah Taala perintah mereka supaya mereka tu turun ke muka bumi ini sedikit demi sedikit maksud dia mereka ni turun secara secara kumpulan baik kumpulan kelompok baik kelompok okey kalau nak tahu di mana Aa, di mana maklumat yang kata mereka turun sedikit demi sedikit ni para malaikat ni tuan-tuan perhatikan pada ayat yang keempat tu ada perkataan tanazzal uh, ha, tanazzal perkataan tanazzal ni asalnya diambil daripada perkataan tatanazzalu sepatutnya ada dua ta tapi dibuang satu ta dibunyikan sebagai tanazzal Okey, cuma terjemahan Quran kita dia terjemahkan hanya turun. Tetapi kalau kita tengok, kalau kita belajar tentang perkataan tanazal ni, dia berbeza dengan nazala, berbeza dengan nazala. Kalau nazala, sekaligus. Tapi kalau ada tanda sabdu di situ, tanazal. Dia turun secara kumpulan by kumpulan. Dia turun secara kelompok by kelompok. Perkataan tanazalu. Kalau kita tengok dan terjemahan dia tulis dia hanya menulis turun, mungkin kita boleh tambah sikit letak dalam kurungan. Mereka turun silih berganti ataupun mereka turun kelompok by kelompok dan tulis lagi mereka mereka turun dengan cepat dan mereka turun dengan mudah. Itulah perkataan tanazzal. Seperti mana yang kita dah pun kita sebutkan tadi bahawa keberkatan malam al-Qadar ni para malaikat turun daripada langit seperti mana kata kalau kita baca pentafsiran dalam kitab tafsir secara yang klasik ke ataupun yang moden para ulama mengatakan malam tu malam di di, uh, di bumi ni pada malam al-qadar tu uh, sangat ajaib sangat menakjubkan sehingga malaikat turun seperti mana kata al-imam Ibn Kathir dia kata pada malam al-qadar itu malaikat ni turun kerana pada malam itu banyak keberkatan yang mereka nak hantar kepada uh, kepada manusia rahmat Allah yang mereka nak turunkan kepada manusia dalam masa yang sama kan kita sedia maklum malam al-qadar ni orang buat ibadat orang baca Quran orang buat kiamulai, orang berzikir orang beristighfar sebab itu dalam tafsir uh, Al-Munir Dato' Wahbah Dr uh, Wahbah rahimahullah mengatakan bahawa di antara manfaat turunnya malaikat pada malam al-qadar itu adalah kerana ada banyak jenis ibadat yang belum yang belum pernah mereka lihat Ha, dan mereka ni juga mendengar suara-suara orang yang beristighfar memohonkan keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka itu adalah sedikit maklumat tentang bagaimana ataupun apa kesebab turunnya malaikat daripada langit ke muka bumi dan jawapan yang lain sebenarnya pada ayat 65 tu. Dan surah Al-Qadar Allah menyebut tentang perkataan salamun sejahteranya malam itu sehingga turunnya para para malaikat. Silang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sila ambil perhatian ya bahawa pada ayat yang keempat tadi bukan turun satu malaikat tetapi banyak malaikat. Kita kena betulkan cara faham kita kalau kita jumpa dalam al-Quran perkataan al-malaikah. Ah perkataan malaikat ni sudah menunjukkan banyak. Sudah pun menunjukkan bilangan banyak plural ataupun jamak. Tetapi kalau kita jumpa dalam Quran kalau nak tahu perkataan satu malaikat Allah akan menggunakan perkataan malaikun mim lam kaf malaikun kalau ramai malaikat Allah menggunakan perkataan malaikah Ha, berdasarkan ayat empat tadi yang turunnya malaikat dari langit bukan satu malaikat tetapi rah, ramai dan ramainya para malaikat yang turun dan bukan sekadar para malaikat yang ramai-ramai tadi itu turun juga satu malaikat ketua bagi malaikat dipanggil ar-ruh iaitu Jibril alaihi salam cuba tuan bayangkan kalau Jibril saja yang turun pada malam al-qadar tu Sebenarnya tak turunlah malaikat yang lain. Jibril saja turun. Jibril boleh menut muka bumi ini dengan sayap-sayapnya saja. Ini sebagaimana satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim Nabi mengatakan yang bermaksud aku pernah melihat Jibril turun dari langit, besar tubuhnya. Nabi kata izamu khalqihi ma baina sama'i wa ardi memenuhi langit dan bumi. Maknanya kalau Jibril saja turun sudah boleh menutup muka bumi Allah Subhanahu wa taala ini. Bagaimanakah dengan malaikat-malaikat lain yang turun? Okey, dalam satu hadis yang diriwayatkan dalam riwayat uh, Al Imam Ibn Khuzaimah Abu Hurairah mengatakan darjat perkataan Hurairah ni jadi marfu' dia mengatakan innal malaikata tilka lailatan Aktharu fil Ardi min 'adadil hasa Abu Hurairah mengatakan dalam hadis riwayat Ibn Khuzaimah dia mengatakan sesungguhnya malaikat pada malam itu dia turun lebih banyak daripada batu-batu kerikil yang ada di muka bumi ini Cuba tu tang kira berapa banyak jumlah batu-batu yang ada di muka bumi. Tak mampu nak kira. Apabila tak mampu nak kira, lebih banyak lagi malaikat-malaikat itu turun pada malam Al-Qadar itu. Jadi ambillah kesempatan turunnya para malaikat dan Jibril pada malam Al-Qadar ini. Tidak ada mana-mana bumi dia ketika malam Al-Qadar itu melainkan kita akan diliputi, dikelilingi. Maka bumi pada malam itu sangat sempit padat dengan para malaikat. Bagaimana dengan kalau kita berdoa kepada Allah, kita memohon keampunan daripada Allah, kita membaca Al-Quran Al-Karim daripada Allah, maka bagaimana keberkatan dan rahmat Allah SWT pada malam itu. Maka manfaatkan pada malam itu untuk melakukan ibadat. Kalau boleh, ibadatlah Sepanjang malam itu semoga rahmat yang dibawa oleh para malaikat, keberkatan yang dibawa oleh para malaikat tadi itu Allah Taala berikan kepada kita semua hasil keberkatan malam al-Qadar itu. Dan insya-Allah pada segmen yang akan datang kita akan lanjutkan lagi ciri keberkatan malam al-Qadar untuk ciri yang keempat iaitu ada kaitan dengan takdir dan kita akan masuk kepada ciri yang terakhir iaitu ciri yang kelima pada malam itu penuh dengan keselamatan dan kesejahteraan dan pada semen akan datang kita akan bincangkan pendapat dalam hadis Nabi, pendapat para sahabat dan juga maklumat-maklumat di dalam surah yang sama. Bilakah Malam Al-Qadar itu boleh kita temui dan boleh kita jumpa insya-Allah. Perkara ini kita akan jumpa dan kita akan bincangkan pada segmen ibrah yang akan datang. Maka mm -hmm. jangan lupa pada hari Isnin ini akan datang kita akan sambung lagi untuk ciri keberkatan yang keempat dan yang kelima dan kita akan tamatkan keberkatan malam Al-Qadar di dalam Al-Quran. InsyaAllah semoga Allah melapangkan urusan kita, melapangkan dada kita dan mempertemukan kita dengan malam al qadar Kita jumpa nanti insyaAllah. Aku luka lihada wa astagfirullahaladzim wa bilah tafi' wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz atas perkongsian pada petang ini insya-Allah panjang lebar yang juga kita tahu berkaitan dengan malam al-qadar itu. Ya, Alhamdulillah. Terima kasih banyak Ustaz dan insyaAllah kita jumpa lagi pada hari Isnin, hari uh, minggu depan. InsyaAllah. Insya, insya Allah. Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terus setia bersama kami, uh, insya insyaAllah selepas ini bersama kita ikim uh, inspirasi Inforia Islami. Miri 104.0 FM Rancangan Ibrahim